Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda bersama saya Ustaz Muhammad Nazir dari Majlis Istighfar dalam sama-sama kita kuliah tazkirah ringkas tentang kitab bedahan kitab 40 hadis amalan sedikit pahala berganda. Jom kita start. Bismillah. Qala Syekh Mu'alif hadallahu nafa bihi wa bikum fid darain amin. Semoga Allah SWT meningkatkan, merafakkan darajat penulis dan dimurahkan rezekinya, rezeki kesihatan, rezeki ilmu, rezeki ibadah, rezeki kebahagiaan dunia akhirat, rezeki mendapat zuriat soleh solehah, rezeki mendapat keberkatan pada waktu, pada usia dan juga pada hartanya. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita akan bersambung tentang amalan membaca ayat Al-Kursi setiap kali selepas solat fardu. Jadi sekarang ni kan ada yang dah boleh ke masjid, dan ada yang mungkin masuk solat tu, bila masuk dewan solat boleh solat tahiyatul masjid, kemudian solat qabliyah, kemudian solat zuhur, solat ba'diyah, kemudian habis solat zuhur tu jangan lupa wirid zikirnya, ya. An Abi Umamah radhiyallahu anhu yaqul qala Rasulullah SAW man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illa al-maut. Masyaallah, kama qala Rasulullah SAW. Maksudnya apa? Daripada Sayyidina Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang membaca ayatul kursi, ayat al-kursi setiap kali selepas solat fardu, solatan maktubah, tidak ada yang boleh menghalangnya daripada memasuki surga Allah kecuali kematian. Memasuki syurga kecuali kematian. Masya Allah. Jadi nak masuk syurga jangan lepas daripada membaca ayat kursi di belakang solat. Habis solat tu jangan lupa baca. Makanya kadang-kadang imam dalam wiridnya, wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sadaqallahu azim. Maksudnya apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah tiada Tuhan melainkan Dia yang tetap hidup, yang kekal selama-lamanya. Itu Tuhan kita. Kekal selama-lamanya maknanya berkuasa. Mintalah kepada Dia. Jangan risau, jangan worry. Mintalah kepada Dia, insya-Allah Dia akan bantu. Yang tidak mengantuk, lebih-lebih lagi tidak tidur. Kalau CCTV macam mana pun ada 24 hours, blackout hilang. Tapi Allah SWT sentiasa ada. Tak boleh nak selindung daripada Dia. Maknanya Dia berkuasa, hebat. Maknanya hebat. Tuhan kita Tuhan yang hebat, yang memiliki segala apa yang di langit dan di bumi. Semua milik Allah SWT. Kalau harta awak, harta saya, apa saja kita ada. Apa yang kita ada pun adalah pemberian daripada Allah. Awak mendengar suara saya melalui telinga pendengaran. Mendengar itu adalah hadiah pendengaran itu daripada Allah SWT. Awak melihat ada warna biru, sekejap biru gelap, sekejap hitam, ustaz ni tukar-tukar songkok. Dapat melihat itu adalah dengan izin daripada Allah SWT, pemberian daripada Allah. Jadi Dia yang maha kaya. Masya Allah, tabarakallah. Jadi mintalah kepada Dia. Tiada sesiapa yang dapat memberi syafaat di sisinya melainkan dengan izinnya. Segala pertolongan yang kita dapat adalah dengan izin Allah SWT. Sehingga kan membaca Al-Quran ataupun berpuasa yang nak bantu kita, diizinkan Allah, izinkan mereka bantu kita, baru kita dapat dengan izin Allah. Approval daripada Yang Maha Esa. Bukan daripada bos, bukan daripada siapa-siapa, tapi daripada Allah, the creator, Al-Khaliq, Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang di belakang, sedangkan mereka tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah melainkan apa yang Allah hendaki. Kita tak tahu. Adakah kita tahu tahun 2020 ni Januari pejam mata, buka mata dah Jun? Kita tak tahu kan? Yang tahu Allah tahu. Allah memang tahu benda ni akan berlaku 2020. Kita tak tahu. Yang Allah dah kata untuk kita banyak beribadah, beramal. Jadi untuk kita semudah menerima takdir Allah SWT. Masya Allah, tabarakallah. Ramadan yang hebat, di rumah bersama ahli keluarga. Syawal yang hebat. Hari pertama menunjukkan ziarah tu bukan kena physical, virtual ziarah pun boleh sebenarnya. Jadi tak ada alasan untuk nak minta maaf kena tunggu Syawal, tidak. Tapi selagi ada telefon, selagi ada video call, selagi ada Zoom, itu
tak payah tunggu Ramadan, tak payah tunggu Syawal, dah boleh buat. Nak bersedekah, tak payah sibuk nak datang masjid dulu untuk sedekah setiap hari Jumaat. Tidak, hari-hari dah boleh buat. Jairo boleh, Penau boleh, ada masalah. Tak ada alasan untuk beribadah di luar masjid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mana lagi kita? Allah mereka tidak mengetahui. Sedangkan mereka tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah melainkan luasnya kursi Allah meliputi langit dan bumi, dan tiadalah menjadi keberatan kepada Allah menjaga segala pemeliharaan kedua-duanya. Allah milik langit dan bumi. Tak susah bagi Allah untuk handle, untuk susun planet ke sini, tidak langgar planet yang lain. Simple bagi Allah. Itu yang pada kita susah tu, pada Allah simple. Apa lagi lah permintaan kita, permohonan kita, apa yang susah Allah nak makbulkan. Jadi selagi tidak makbul tu, ia tidak baik untuk kita, ataupun dosa kita banyak, ataupun kita tidak taat kepada Allah. Itu saja cerita dia. Tapi yakinlah yang apa yang kita nak tu, minta kepada Allah, tak susah untuk Allah berikan. Kalau Allah tak berikan sekarang, nanti ke akhirat lebih hebat kita dapat. Kalau tak kasih sekarang, mungkin atas dosa-dosa kita. Mungkin kalau Allah kasih sekarang, ya Allah kasih aku jadi kaya. Nanti kalau Allah kasih kita kaya sekarang, nanti kita lupa Allah SWT. Buat apa? Jadi Allah berikan kita yang terbaik untuk diri kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak kena banyak gerak ni pasal visual kan. Kalau dekat kuliah senang sikit, kita boleh tengok, saya tengok reaksi awak, ketawa ke tak ketawa ke. Kat sini syok sendiri terpaksa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mana kita? Ya Rabb. Dan dialah yang maha tinggi lagi maha besar. Besar kuasanya, besar tinggi ilmunya. Semuanya yakinlah kepada Allah yang maha esa. Jadi jangan lepas daripada membaca ayat kursi. Apa-apa berlaku tadi biiznih, dengan izin Allah SWT. Jadi apa yang baik tak baik yang berlaku kepada kita adalah dengan izin Allah SWT. Kerja kita adalah untuk banyak beramal ibadah. Jadi mudah untuk kita baik sangka kepada segala takdir yang Allah berikan kepada kita. Wallahu ta'ala a'lam. Ada lagi di sini, kita akan masuk tentang jadi ayat kursi lepas setiap solat jangan lepas. Membaca dua ayat terakhir surah Al-Baqarah. An Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, man qara'a bi ayataini min akhir surah Al-Baqarah fil lailatin kafatah. Qala Rasulullah SAW. Daripada Abu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, siapa yang membaca dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah maka pada satu malam, maka dua ayat tersebut telah mencukupkannya. Itu maksudnya dekat sini. Keterangan para ulama mengatakan dimaksud dengan mencukupkannya termasuklah mencukupkannya untuk bangun malam, membaca Al-Quran baik dalam solat, terluar solat, pahala amalan kebaikan dalam perkara akidah, kerana kedua ayat tersebut meliputi perkara iman dan amal soleh secara umum serta menjaganya daripada keburukan jin dan manusia. Jadi antara amalan juga sebelum solat, selain membaca surah Ikhlas, baca dua ayat terakhir surah Al-Baqarah. Apakah dua ayat terakhir itu? Ayatnya ini, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa 'asayna ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Itu satu ayat. Ayat yang kedua, la yukallifullahu nafsan illa wusaha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Shadaqallahul azim. Maksudnya Rasulullah SAW telah beriman, amna rasulu, kepada apa yang diturunkan kepadanya daripada Tuhan, dan juga orang-orang yang beriman semuanya beriman kepada Allah. Ini rukun iman kita. Beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kita-kita, kepada rasul-rasul. Kami katakan, kami tak membezakan antara seorang rasul dengan rasul yang lain. Mereka katakan lagi, kami mendengar. Saqalu sami'na wa ta'na, kami mendengar dan kami taat. Kami pohonkan keampunan kepadamu wahai Tuhan kami, dan kepadamu jualah tempat kembali. Allah tidak memberi. Lepas tu la yukallifullahu, ini very important.
la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ingat benda ni. Kalau kat rumah ada ayat nak tulis luar pintu, ini ayat ni supaya kita keluar. This is our motivation so that we know. Tahuannya apa? Allah tidak memberati seorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Ini Tuhan kita yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah tak akan beratkan kepada kita sesuatu ujian yang Allah tahu dia ni boleh, hamba aku ni boleh handle, maka aku kasih yang ini. Kalau tak boleh handle, memang Allah tak kasih. Maka lain orang lain ujiannya. Masya Allah, tabarakallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ia mendapat pahala atas kebaikan yang diusahakannya, dan ia juga menanggung dosa atas kejahatan yang diusahakan. Mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, janganlah engkau mengirakan kami salah jika kami lupa atau kami tersalah. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau bebankan kepada kami bebanan yang berat sebagaimana yang telah engkau bebankan kepada orang yang terdahulu daripada kami. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau pikulkan kepada kami apa yang kami tidak terdaya memikulnya. Dan maafkanlah kami kesalahan kami, serta ampunkanlah dosa kami ya Allah, dan berilah rahmat kepada kami. Engkaulah penolong kami, oleh itu tolonglah kami untuk mencapai kemenangan terhadap kaum-kaum yang kafir. Wallahu ta'ala a'lam. Jadi jangan lepas dua perkara ini. Yang pertama tadi membaca ayat kursi selepas setiap solat fardu. Yang kedua membaca dua ayat terakhir Amanar Rasulu la yukallifullah sampai akhir. Dua ayat terakhir surah Baqarah sebelum kita tidur. Wallahu ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minat wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin. Kita jumpa lagi pada ruangan yang lain. Semoga semua sihat sejahtera. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.